Very good. Go. Ganti, ganti orang. Move the ball. Ganti. Bola, bola. Move the ball. Okay. Shoot. Good. Good. Okay, good. Rian, cepat di situ. Kali ini pakai bola. Okay, ulang lagi. Kali ini skip ya. Okay, go. Good. Duduk lagi.
aja. Nah, duduk. Yeah, like that. 20 kali. 20. Tapi, kalau lurus, hold